sesi yang pasal hubungan dengan ibu bapa. Masa tu semua nangis. Majoriti semua nangis sebab yelah, kita dah lama tak jumpa mak ayah. Lepas tu kita rindu. Masa bila dapat luahkan perasaan tu, rasa sedih lah kan. Itulah paling menyentuh hati. Okay, soalan yang kedua. Selalunya Cik Bazra tiap pagi dia akan suruh kita tulis 13 habit. Okay, adakah 13 habit tu memberikan kesan terhadap anda? Bagi saya, mula-mula cikgu suruh buat tu rasa macam nak buat apa yang sebenarnya? Macam tak penting je. Tapi bila dah buat tu, dah tulis. Lepas tu macam, contoh macam things to do tu yang kita buat. Contoh kita tulis 3. So, bila balik tu, bila kita teringat, mesti kita nak buat. So, jadi situ macam apa yang kita tulis, kita mesti buat. So, nampaklah yang macam Cikgu Azra nak kita, apa yang kita nak buat, kita kena tulis sebenarnya. Baru kita macam nampak kita nak buat. Kalau tak, macam angan-angan kosong gitu. Apakah perasaan anda bila ada seorang cikgu tu macam dia faham korang? Apa perasaan semasa korang kat asrama yang korang hadapi tapi orang lain tak faham? Yeah, sedih. Kalau saya rasa macam happy lah kan, sebab antara ramai-ramai cikgu ada jugalah cikgu yang faham pasal kita, yang tahu kita punya penat lelah semua. Kalau saya macam macam samalah juga, sebab yalah duduk asrama sebelum ni macam jadual macam adalah juga waktu-waktu senggang dia. Macam sekarang ni macam okay, belajar. Bila ada cikgu rasa macam tahu kita penat tu, rasa macam taruh gila lah, macam nak nangis ni. Sangat-sangat tahan. Okay, terima kasih untuk hari ni. Terima kasih cikgu. Sarangi.